Makluman awal seorang wanita maut dipercayai selepas terlibat dalam satu kemalangan membabitkan sebuah kenderaan berdua Etiva yang dipandunya dengan sebuah lori berhampiran hentian rehat dan rawat senawang Negeri Sembilan. Kejadian yang berlaku sekitar jam 7.30 minit pagi pada Sabtu lalu dirakam melalui rakaman kamera papan pemuka dashcam. Berdasarkan beberapa perkongsian gambar kejadian, kelihatan bahagian hadapan dan tepi pemandu kenderaan itu dipercayai mengalami kerosakan yang amat teruk. Mengikuti rakaman video yang tular, kelihatan dua buah lori yang diparkir betul-betul di laluan masuk ke RNR Senawang. Situasi itu dilihat boleh mendatangkan bahaya kepada pengguna jalan raya lain kerana ia menyukarkan pergerakan kenderaan lain untuk masuk ke kawasan tersebut. Perkongsian video rakaman dashcam tersebut mengundang pelbagai spekulasi daripada warga maya. Bagaimanapun, setakat ini masih belum ada sebarang kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa mengenai insiden terbabit.